kasih Puan Timbalan Speaker, soalan saya 162. Bismillahirrahmanirrahim. Puan Timbalan Speaker, Kampung Teku membangkitkan isu permohonan kebenaran pindah milik gadaian tanah secara talian. Ini sudah mula dilakukan dan di laman consenttoyou.selangor.gov.my kita boleh memasuki itu, dan sistem e-consent yang telah dibangunkan dapat mengurangkan usaha tersebut, dan kaki tangan di pejabat tanah tak perlu membuat kemasukan data seperti secara lama. Dia terus saja take that. Melalui sistem juga ini, maklumat permohonan dihantar secara online dan pengguna awam boleh membuat semakan status permohonan dari masa ke semasa melalui ruang portal consenttoyou.selangor.gov.my. Jadi itu yang jadi ini konsep office ke rakyat. Ini konsep yang apa yang berlaku pada 31 Oktober 2012 sebanyak 205 dari 220 permohonan secara online telah berjaya diproses dalam sistem tersebut. Kita punya target ialah 95% clearance. Jadi tak payah. Dan ini bukan saja untuk pemilik, tetapi legal firm juga boleh terus masuk dalam sistem tersebut. Silakan kami tunggu. Saya ingin bertanya kepada kerajaan. Saya daripada laman web yang saya lihat, portal ini telah pun dimulakan pada tahun 2007 dan pada masa itu Pakatan Rakyat masih belum bertadbir, dan kerajaan selepas itu mengambil alih dan memperkenalkan konsep from office to people. Dan adakah ini sebahagian daripada sistem yang telah dibangun oleh PTGS dan ianya akan dikembangkan, kerana ianya hanya berkenaan dengan konsen saja, permohonan pertukar milik dan sebagainya, tapi urus tanah, urus niaga tanah ini melibatkan banyak aspek. Dapati yang berhormat Puan Timbalan Speaker, kita dapati maklumat-maklumat mengenai urus niaga tanah itu dia berpecah-pecah, bukan satu kawasan. Jadi oleh sebab itu kita melihat salah satu daripada usaha yang kita lakukan ialah memperbaiki sistem-sistem yang ada dulu, iaitu macam sistem e-consent pindah milik, memperbaiki sistem yang ada tu, kemudian memasukkan sistem-sistem yang lain. Kita dapati salah satu daripada kekurangan iaitu tak ada data integration, tak ada satu kumpulan, sebab pemilik-pemilik sistem ini ada kalanya bukan kerajaan negeri. Pemilik-pemilik sistem ini ada kalanya ialah kerajaan persekutuan, ada kalanya dibuat oleh PTG saja, ada kalanya dibuat untuk Negeri Selangor. Tapi untuk ini proses perintegration telah mula dilakukan, dan saya percaya konsep menyelesaikan masalah tanah melalui IT akan berlaku tak lama lagi. Jadi itu.